dia boleh perang. Saya rasa bukan satu kejutan lah untuk mengalahkan Fazil Khalid ni, kerana dia lari pada tempat yang dia sendiri tak servis. Satu, yang keduanya dia pun tidak menunjukkan performa yang baik pemerintah Negeri Selangor ni. Kalau Perdana Menteri labelkan dia kerajaan yang 15% accomplish the promises, saya rasa rakyat pun tahulah penilaian yang mana kaca, yang mana pemerintah. Apa yang buatkan Datuk yakin untuk mempertahankan kursi di? Saya yakin kerana kita dah buat kerja sejak kita kalah. Sejak kita kalah, kita turun ke bawah, kita jumpa rakyat, dan banyak kesilapan yang telah dibuat oleh kerajaan negeri. Banyak janji-janji tidak ditunaikan. Wakil-wakil mereka sama ada penyelaras ke, ahli majlis ke, tidak menunjukkan performance. Rakyat telah mula marah. Apatah lagi bila Datuk Menteri Besar datang. Mereka cukup berkobar-kobar untuk mengalahkan Tansri Khalid di Pembangunan. 100% ya. Datuk, yakin? More than 100%. Kerana saya yakin menang. Kerana kalau saya tak yakin menang, Yang Mahormat Perdana Menteri pun tak pilih saya je calon. Ya. So, memandangkan Datuk akan melawan dengan Tansri Khalid, so apa strategi yang akan Datuk gunakan? I'm a consistent politician. Saya bergerak sudah lebih 15 tahun. I'm started from Ketua Cawangan. Jadi Ketua UMNO Cawangan di Pabang Kelang je, kawasan tu dah 25 tahun. I'm started was early stage, very young. Dengan sokongan rakyat, saya rasa I have no problem because saya kenal semua sudut di Pabang Kelang, tidak seperti di Tansri Khalid lah. Kalau saya tanya Tansri Khalid di mana Sungai Keladi, dia pun tak tahu. Di mana Sungai Au, dia pun tak tahu. Di mana Kampung Baru Teluk Gong, saya rasa dia pun tak tahu. Kerana dia Menteri Besar yang tak turun padang, dia pun tidak pernah berjasa di Pabang Kelang. You come and see Pabang Kelang ini, apa yang dia dah buat untuk membangun Pabang Kelang. Jangan dia datang nak janji nak membangun Pabang Kelang. 5 over years they did nothing di Pabang Kelang. Bandar Pabang Kelang telah menjadi bandar yang macam negeri di negara dunia ketiga. Yang Datuk pandang macam mana sokongan rakyat Pabang Kelang terhadap Tansri Khalid? Tak ada barisan. Sokongan mereka tak terhadap Tansri Khalid. Dia dah turun 2 tempat. Dia dah turun bersemayang di Kampung Teluk Gong dan menjanjikan untuk menyelesaikan isu tanah. Sepanjang dia 5 tahun jadi Menteri Besar, isu tanah ni dia tidak boleh selesaikan. Dia datang buat janji kosong, dia kata dia boleh selesaikan. Kita, we are very doubtful dia boleh selesaikan. Kerana dia tak tahu sejarah masalah tanah di Kampung Amir Tua tu. Yang kedua, dia turun untuk buat pengisytiharan. Dia bertanding di Dewan Penawaran Jaya, tak sampai 500 orang pun penyokong dia, iaitu penyokong tempatan. Dia terpaksa import dekat 20 biji kereta supporters to come over there to make a declaration to contest in Pabang Kelang. So saya rasa dari sisi sokongan banyak di Pabang Kelang, we are ready to lenyapkan dia di Pabang Kelang. And you know, a wrong step to become Pabang Kelang. Yeah. Datuk memang membesar di, saya lahir di Kampung Sungai Ayu, Pabang Kelang. Tanya Tansri Khalid di mana Tansri apa Kampung Sungai Ayu, saya rasa dia pun tak tahu lah. So I am Pabang Kelang boys. Yeah. Saya sekolah di sana, Sekolah Teguh Bendara Azman, sekolah menengah di Dato' Amzah, Pabang Kelang, before I go my father study to US. Are you ready to be MP if you win? No, that's leave it to Prime Minister. My first focus is to make sure I beat Tansri Khalid first. That one is not in my agenda. What is your strategy against Tansri Khalid? My strategy is very simple. We have been working as a team in Komponen Parti since we lost. So we have no special strategy because we know who Tansri Khalid in Pabang Kelang. And Pabang Kelang people know me, how we did the work as a team in the Komponen Barisan Nasional.